Hai semua. Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang matematik tingkatan 1 bab 7 ketaksamaan linear melibatkan subtopik 7.2 ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah dan kita akan bincangkan satu standard pembelajaran iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Dalam video kali ini kita akan bincangkan beberapa soalan bagaimana kita nak menyelesaikan masalah yang melibatkan ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okey. Menyelesaikan ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah ialah mencari nilai-nilai bagi X ataupun nilai-nilai bagi pemboleh ubah ataupun julat bagi pemboleh ubah yang memuaskan ketaksamaan itu. Okay, ada tiga langkah yang perlu kita buat untuk menyelesaikan ketaksamaan linear. Yang pertama, kita kenal pasti pemboleh ubah dalam ketaksamaan ataupun situasi yang kedua, kita akan aplikasikan operasi asas aritmetik, songsangan atau akas dengan tertib yang betul. Dan yang ketiga, kita akan menulis ketaksamaan sebagai suatu julat dalam bentuk terpudah. Ya okay, kita akan lihat soalan. Okay, soalan yang pertama, X tolak 7 lebih besar daripada 8. Okey. X tolak 7 lebih besar daripada 8. Jadi pemboleh ubahnya di sini ialah X. Dan X mesti berada di sebelah kiri ketaksamaan. Jadi di sini kita tak nak nombor uh, negatif 7. Okay? Kita tak nak nombor uh, negatif 7 di sini. Okay? Tolak 7 ni kita perlu hapuskan. Jadi langkah pertama yang perlu kita buat. Okay? Tengok cikgu buat. Eh? Ya. X tolak lebih besar daripada 8. Jadi sekarang ni kita nak hapuskan negatif 7. Jadi tolak 7, kalau kita nak hapuskan, kita mesti uh, tulis operasi yang bertentangan dengan tolak iaitu tambah 7. Dan apa yang kita tambahkan di sini, kita perlu juga lakukan di sini. Okey, yang warna putih ialah yang tambahan yang kita gunakan konsep kesamaan untuk menghapuskan apa yang ada di sebelah kiri. Okey, jadi sekarang ni tolak 7 tambah 7 dah jadi sifar. Maka di sebelah kiri kita dah tinggal X. Okey, X di sebelah kanan dah jadi 8 tambah 7, 15. Jadi kita dah dapat jawapannya X lebih besar daripada 15. Okey. Ini soalan pertama. Tengok pula soalan yang kedua. 4x tolak 5 kurang daripada 7. Jadi cikgu tulis dahulu persamaan ini. Okey, 4x tolak 5. Okey, tinggalkan sedikit ruang dan 7. Jadi sekarang ni langkah pertama kita pemboleh ubahnya ialah x. Dan kita perlu hapuskan dahulu tolak 5. Okey, tolak 5 lawannya ialah tambah 5. Okey. Tambah 5. Jadi apa yang kita tambahkan di sini, kita perlu tambahkan juga di sini. Okey, itu namanya konsep kesamaan. Okey, yang putih ni ialah tambahan kepada ketaksamaan asal. Jadi seterusnya kita ringkaskan Okey, tolak 5 tambah 5 dah jadi sifar, maka 4x, okey, sebelah kiri dah tinggal 4x, kurang daripada, okey, sebelah kanan dah jadi 7 tambah 5, iaitu 12. Okey, dah selesai ke? Belum lagi. Sebab apa? Sebab uh, kita ada perkali kepada pemboleh ubah. Kita tak nak perkali, kita nak x sahaja. Okey, perkali dia mesti 1 sahaja. Jadi bagaimana kita nak hapuskan 4? 4 dengan X ialah operasi darab. Jadi untuk hapuskan dia, kita akan bahagi. Okay, kita akan bahagikan kedua-dua ketaksamaan. Okay, kedua-dua belah ketaksamaan dengan 4. Okay. Ingat eh, konsep kesamaan maksudnya apa yang kita buat di sebelah kiri mesti benda yang sama kita buat di sebelah kanan. Jadi yang ni bahagi 4, yang ni bahagi 4. Jadi kita akan dapat X kurang daripada 3. Okay, jadi ini ialah jawapan untuk uh, penyelesaian ketaksamaan 4X tolak 5 kurang daripada 7. Okay, seterusnya kita lihat soalan C. Okay, soalan C. 5 tolak X kurang atau sama dengan 9. Okey. Kita tulis dahulu ketaksamaan ini tulis semula 5 tolak X. Okey, tinggalkan sedikit ruang untuk kita lakukan uh, penghapusan nombor yang terlibat. Jadi nombor mana yang kita tak nak di sini? Okey, yang ni kita perlu hapuskan. 5. 5 di sini positif. Maka nak hapuskan dia, kena tolak lah. Okey, sebab apa? 5 tolak 5 akan jadi sifar. Jadi apabila di sini kita tolak 5, di sini pun kita perlu tolak dengan 5. 5. Okey, sama ni. Tolak 5, tolak 5. Seterusnya, kita permudahkan. Okey, yang ni 5 tolak 5 dah habis. Yang tinggal ialah negatif X. Kurang atau sama dengan 9 tolak 5. Iaitu 4. Okey, belum selesai lagi kerana X ni perkali dia negatif. Okey, perkali dia negatif. Jadi, kita kena buat apa? untuk dapatkan x sahaja kita kena bahagi dengan negatif 1 okey bahagi ataupun darab eh darab dengan negatif 1 pun tak apa okey bahagi atau darab okey 4 kita bahagi dengan negatif 1 okey kedua-duanya kita bahagi dengan negatif 1 apa yang berubah di sini okey yang kita dah belajar sebelum ni apabila kita darab atau bahagi dengan nombor negatif, simbol ketaksamaan akan disonsangkan. Kalau yang ni kurang atau sama, dia akan jadi lebih besar atau sama. Okay, simbol dia akan disonsangkan kerana dibahagi ataupun didarab dengan nombor negatif. Jadi apa jawapannya? X lebih besar atau sama dengan negatif 4. Okey. Boleh faham ya? Okey. Seterusnya kita lihat soalan D. 4X lebih besar atau sama dengan 28. Okey. 4X. Okey. Ada nombor lain tak selain daripada dia? Tak ada. Jadi kita terus tulis 4X lebih besar atau sama dengan 28. Dan seterusnya kita tak nak 4 di sini. 4 darab X darab lawannya bahagi. Okey, jadi kita bahagikan kedua-dua belah ketaksamaan dengan 4. Maka kita akan dapat X lebih besar atau sama dengan 7. Okey, saya harap boleh faham konsep yang sama dengan uh, persamaan linear, Cuma di sini simbol ketaksamaan digunakan. Okey, seterusnya kita lihat soalan D. Uh, D, E. Okey, soalan E pula. 2 tolak X per 3 kurang atau sama dengan 1. Okey. Jadi kita tulis dahulu 2 tolak X per 3. Okey, jarakkan sedikit. Kurang atau sama dengan 1. Okey. Nombor apa yang kita tak nak di sebelah kiri? 2. Okey, dan 2 ni positif. Jadi kita akan tolak dengan 2. Sebab apa? 2 tolak 2 ialah sifar. Jadi yang ni pun kita akan tolak dengan 2. Jadi ketaksamaan kita akan menjadi negatif x per 3 kurang atau sama dengan negatif 1. Okey. 1 tolak 2 negatif 1. Jadi bila dah dapat macam ni, kita perlu fikir pula untuk dapatkan x sahaja. Okey. Untuk dapatkan x sahaja, kita perlu darabkan okey yang ni kita perlu darabkan dengan negatif 3 dan apabila yang ni kita darabkan dengan negatif 3 yang ni pun kita darabkan dengan negatif 3 okey boleh faham eh sebab nanti negatif 3 dengan negatif 3 dah tinggal x sahaja jadi apabila kita darab dengan nombor negatif kamu jangan lupa simbol ini akan berubah Okey, simbol ini akan disonsangkan menjadi lebih besar atau sama dengan. Okey, jadi kita akan dapat jawapannya negatif 3 darab negatif X per 3. Kita akan dapat X, X lebih besar atau sama dengan 3. Okey, boleh ya? Okey, seterusnya soalan yang F. Eh. Soalan F. Enam X tambah empat lebih besar atau sama dengan X tolak tiga? Okey, yang ni X ada di kedua-dua persamaan, uh, di kedua-dua belah dan nombor juga berada di kedua-dua belah. Apa yang kamu perlu tahu? Uh, pemboleh ubah mesti dialih ke sebelah kiri dan nombor mesti dialih ke sebelah kanan. Okey, jadi yang pertama cikgu tulis dahulu enam X tambah empat. Lebih besar atau sama dengan X tolak tiga. Okey, kita hapuskan dahulu. Yang pertamanya, kita hapuskan dahulu uh, tambah empat di sini. Okey, tambah empat jadi tolak empat. Jadi, yang ni pun kita tolak dengan empat. Okey, kita buat satu persatu. Enam X tambah empat tolak empat dah jadi sifar. Jadi, di sini dah jadi enam X. Ok, 6X lebih besar atau sama dengan X. Ok, tolak 3, tolak 4. Jadi, tolak 7. Ok, takat ni boleh ya. Seterusnya, kita ada X di sebelah sini. Dan kita tak nak dia duduk di sebelah, uh, sebelah kanan. Jadi, di sini kita perlu tolak dengan X. X tolak X sifar. Jadi, di sini pun kita perlu tolak X. Jadi, 6x tolak x lebih besar atau sama dengan. Okey, yang tinggal hanya inilah. Sebab apa? Sebab yang ni x tolak x dah jadi sifar. Jadi, tinggal negatif 7. Okey, tinggal negatif 7. 6x tolak x ialah 5x lebih besar atau sama dengan negatif 7. Dan yang terakhir kita akan bahagi dengan 5. Okey, kita bahagikan kedua-dua belah ketaksamaan dengan 5. Jadi kita akan dapat X lebih besar atau sama dengan negatif 7 per 5. Okey, ini ialah beberapa contoh untuk menyelesaikan ketaksamaan yang diberi. Okey, seterusnya kita lihat pula, Bagaimana kita nak selesaikan ketaksamaan yang diberi dalam bentuk situasi. Okay, dalam bentuk ayat. Dalam suatu permainan, skor yang diperoleh Rohaida dan Aminah masing-masing ialah X dan 10. Jika jumlah skor yang diperoleh mereka tidak kurang daripada 18, cari julat skor yang mungkin diperoleh Rohaida. Okey, di sini Uh, kita kenal pasti dahulu pemboleh ubahnya X. X ialah skor yang diperoleh Rohaida. Okay. Aminah 10, Rohaida X. Jadi, dia beri uh, jumlah skor. Jumlah maksudnya kita kena tambah. Okay. X, uh, X tambah 10. Okay. Jumlah skor. Jadi, jumlah skor Rohaida X kita tambah dengan skor Aminah 10. Tidak kurang. Okey, yang ni kena ingat kata kunci ya. Eh. Tidak kurang. Sama boleh tak? Sama, tidak. Okey, sama boleh. Tidak kurang maksudnya lebih besar daripada atau sama dengan 18. Sebab ayat dia tidak kurang. Maksudnya kena lebih besar ataupun sama dengan 18. Jadi cari julat skor yang diperoleh Rohaida. Jadi x Tambah 10. Lebih besar atau sama dengan 18. Dan kita alihkan. Uh, kita uh, tak nak 10 di sini. Di sini operasinya tambah 10. Jadi sonsangnya ialah tolak 10. Dan di sini pun kita akan tolak dengan 10. Okey. Jadi kita permudahkan. X lebih besar atau sama dengan 18 tolak 10 dapat 8. Okay, jadi skor yang diperoleh Raida ialah X lebih besar atau sama dengan 8. Okay. Kita lihat pula soalan yang terakhir. Okay, soalan contoh 5. Zalina ialah seorang jurujual komputer dan telefon bimbit. Ia diberi komisen sebanyak 250 atas jualan sebuah komputer dia mendapat sekurang-kurangnya RM1,100 jika dia menjual dua buah komputer dan lima buah telefon bimbit. Berapakah komisen minimum yang diperoleh Zalina jika dia menjual sebuah telefon bimbit? Okey, yang ini sebelum kamu selesaikan masalah, kamu kena faham dahulu apa yang diberi dalam soalan. Okey, komputer dan telefon bimbit. Okey, jika dijual, komisen untuk komputer dah diberi iaitu 250 untuk satu komputer. Okey, dia mendapat sekurang-kurangnya, okey, ni kata kunci bagi ketaksamaan kita, sekurang-kurangnya RM1100 jika dia menjual dua buah komputer dan lima buah telefon bimbit. Jadi sekarang ni di mana pemboleh ubah? Okay, kita kena kenal pasti pemboleh ubah. Jadi kalau kamu lihat lima buah telefon bimbit. Untuk komisen telefon bimbit kita akan wakilkan dengan satu pemboleh ubah. Jadi katakan, okey kamu kena wakilkanlah. Katakan komisen Okey, komisen minimum jualan Okay, jualan sebuah telefon bimbit. Okay, kamu kena tulis ya. Sebuah sebuah telefon uh, bimbit sama dengan. Okay, katakan kita nak ganti dengan X. Okay, ni pun boleh ubahnya. Jadi kita perlu bina dahulu ketaksamaan ini. Okay, kita kena bina ketaksamaan. Jadi Uh, untuk seribu uh, seratus tadi, okey, jumlahnya ialah seribu seratus. Dia mendapat ni jika dia menjual dua buah komputer, okey, dua buah komputer. Kalau satu komputer dia dapat dua ratus lima puluh. Jadi dua darab dua ratus lima puluh, okey, dua komputer dia jual dan lima buah dan maksudnya tambah. Lima buah telefon bimbit. Kalau dia uh, jual sebuah, komisen dia x. Kalau dia jual lima buah, maksudnya lima x. Okey. Dua darab dua ratus lima puluh mewakili komisen untuk dua buah komputer. Tambah lima darab x untuk mewakili komisen minimum jualan telefon bimbit. Okey. Apakah simbol ketaksamaan? sekurang-kurangnya. Sekurang-kurangnya maksudnya mesti lebih. Lebih. Sama boleh tak? Sama boleh. Okay, jadi sekurang-kurangnya maksudnya lebih besar atau sama dengan seribu seratus. Dan kita permudahkan. Okey, dua darab dua ratus lima puluh lima ratus. Okey, lima ratus tambah lima X. Okey, lebih besar atau sama dengan 1,100. Okey, kita alihkan uh, nombor ni positif 500. Maksudnya kita perlu tolak lah. Okey, tolak 500 di kiri dan juga di kanan. Jadi kita akan dapat 5X. Okey, sebab 500 tolak 500 dah jadi sifar. Jadi yang tinggal ialah 5X je lah. 5x lebih besar atau sama dengan 110 tolak 500 iaitu 600. Okey boleh eh? Dan seterusnya kita nak x sahaja. Okey dia nak menjual sebuah telefon bimbit maksudnya dia nak x sahaja. Kita akan bahagi kedua-dua belah dengan 5. Okey jadi kita akan dapat x lebih besar atau sama dengan okey 600 bahagi 5 kita dapat 120 okey jadi ini ialah uh, nilai ataupun julat untuk uh, komisen minimum yang diperoleh jika dia menjual sebuah telefon bimbit iaitu x lebih besar atau sama dengan 110 okey cikgu harap boleh faham dengan beberapa contoh yang telah cikgu sertakan bagi penyelesaian masalah yang melibatkan ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okay, sekiranya ada apa-apa persoalan, bolehlah ditulis di ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.